Asal kau ya. Asal kau. Off day. Along. Ah, along. Rapat dia tu. Ada tu. Ada. Oh, tu gambar abang eh. Rambut panjang ni. Siap bagi loceng-loceng lagi. Ah, siap loceng lah. Kemarin ada. Ha? Kemarin ada. Tapi tak upload lagi. Ah, okey tak apa-apa. Balik rumah tenang-tenang lah. Oh, alhamdulillah. Lego. Rindu boleh tengok. Oi, itu sepertinya. Terima kasih, bang. Terima kasih. Okey. Saya subscribe lah. Okey, thank you. Dekat-dekat game-game yang macam ni, kita ketul. Nasyok, tengok. Come on. Mamam. Hey. Bola mari. Salah main pula. Lagi dah tu. Ha, Piman. Ni. Bodi dia sikit, man. Okay, you are.
Potong lagi. Nanti. Alah, tak tarik. Tua rumah dengan siapa lah. Padang kan bola je kenal tu. Ya, yeah, betul-betul. Ah, tidak tadi. Ah, tu dia gol lah. Pi tu. Nice. First goal tu. First time. Lagilah belakang tu bro, sorry. Ya. Tolak oi. Go! Yes! Alah kuat dah.
dah lah. Oh, dah. Go. Man, tolong sikit. Ya yes, Allah kuat sangat man. Oi, kuatnya man. Kacau man, kacau. Thank you.
dapat guru ni. Tolak. Ayolah, tolak. Ke mana saja tolak. Cuba lagi. Cantik. Body dia sikit. Makanan yang memang makanan yang tu. Balik rumah memang kena pesan dah. Go!